Puteri Sarah mohon hak jagaan anak. Puteri Sarah tiba di kompleks Mahkamah Syariah pada jam 10.59 pagi Rabu. Puteri Sarah akan memfailkan hadanah iaitu hak jagaan dua anaknya di kompleks Mahkamah Syariah di sini pada Rabu. Bagaimanapun, Puteri Sarah Liana Megat Kamarudin yang tiba di mahkamah pada jam 10.59 pagi belum menyedahkan maklumat terperinci mengenai permohonan itu. Hadana bermaksud permohonan penjagaan kanak-kanak yang masih kecil dan belum berupaya untuk menguruskan dirinya sendiri, sama ada lelaki atau perempuan, sama ada dalam tempoh perkahwinan ataupun selepas perceraian. Pelakon Lupi Kidlah sendiri The Movie selaku plaintif memfailkan permohonan cerai pada 16 Januari lalu menerusi Tetuan Akberdin & Co dengan menamakan Syamsul atau nama sebenarnya Muhammad Syamsul Muhammad Yusuf selaku defendant. Untuk rekod, Syamsul dan Puteri Sarah berkahwin pada 8 Mac 2014 dan dikurniakan sepasang cahaya mata iaitu Syekhul Islam dan Sumayyah. Pada 6 Januari lalu, Syamsul membuat pengakuan melalui video di Instagram bahawa dia sudah bernikah dengan Ira Kazar di Thailand berwakil walikan bapa mertuanya, pelakon veteran Kazar Saisi. Kemelut rumah tangga Syamsul dan Puteri Sarah mula diperkatakan sejak 4 tahun lalu, tetapi anak kepada Datuk Yusuf Haslam itu tidak pernah membuka mulut mengenai perkara itu. Pada Selasa, Syamsul memfailkan permohonan nusyuk terhadap Puteri Sarah di Mahkamah Rendah Syariah Gombak, Timur Selangor.